Salam sejahtera. Akhirnya SKMM siasat empat individu dalang memfitnah kerajaan kononnya tidak membuat atau tidak melaksanakan tilawah Al-Quran di Malaysia tahun ini. Dipetik daripada harapan Delhi, SKMM siasat empat individu beberapa lagi akan dipanggil. SKMM kini sedang menjalankan siasatan berhubung penyebaran kandungan palsu melibatkan penganjuran majlis tilawah dan hafazan al-Quran peringkat kebangsaan dan antarabangsa bagi tahun ini. SKMM dalam kenyataan memaklumkan penyebaran kandungan itu dikesan berlaku di aplikasi media sosial Facebook menerusi beberapa akaun semalam empat daripada beberapa pemilik akaun Facebook yang disyaki membuat penghantaran kandungan itu telah dipanggil untuk disoal siasat dan merakam keterangan oleh SKMM Semua maklumat yang dimuat naik oleh mereka telah direkodkan sebagai bahan bukti untuk siasatan dan tindakan lanjut kata suruhan jaya itu Menurut SKMM, pihaknya juga akan memanggil beberapa lagi individu lain bagi membantu siasatan. Case terlibat disiasat di bawah Akta Section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara sehingga setahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Justru dengan itu, orang ramai diingatkan agar tidak menyalahgunakan perkhidmatan rangkaian dan perkhidmatan aplikasi dalam talian untuk menyebarkan sebarang kandungan tidak sahih atau palsu. Sejak beberapa hari lepas, tular dakwaan oleh beberapa pemilik akaun terutamanya di laman Facebook dan X. Kononnya, Malaysia tidak lagi menganjurkan pertandingan tilawah Al-Quran dan hanya fokus kepada penganjuran konsert. Bagaimanapun, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hasan menepis dakwaan berkenaan. Beliau berkata, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, telah menetapkan Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat kebangsaan akan diadakan pada 23 hingga 28 Mei ini di Kuantan Pahang. Manakala katanya, Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat antarabangsa pula diadakan pada 5 hingga 12 Oktober tahun depan. Saudara-saudara sekalian, Salah satu lagi uh, pesan daripada SKMM ialah kalau nak siarkan apa-apa maklumat di Facebook atau di laman sosial cuba-cubalah rajin-rajin terlebih dahulu cari maklumat yang tepat kan sekarang ini maklumat di hujung jari cuba-cubalah type dahulu sebelum menyebarkan. Nah kini mereka dalam masalah besar empat dalang ini mungkin akan berhadapan dengan denda maksimum RM50,000 atau penjara sehingga setahun. Tak semana-mana gara-gara kelalaian dan tidak menyiasat terlebih dahulu terus saja pos maka akhirnya berhadapan masalah besar. Sekarang maklumat di hujung jari Cari di Google Type saja Tilawak Al-Quran 2024 Akan keluarlah Uh, berita yang betul dan maklumat yang tepat. Hati-hati bila post atau share benda yang tak betul. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. jumpa lagi. Bye-bye. Salam -bye. sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tengku Zafrul Sah telah letak jawatan sebagai bendahari Selangor. Ha, ah, eh bendahari Selangor pula. Bendahari Amno Selangor. Menjadi isu hangat ialah kenapa dia tiba-tiba letak jawatan. Ramai yang mahu tahu. Rupa-rupanya dalam pendedahan-pendedahan terkini yang saya ingin kongsikan dengan anda. Inilah sebabnya Tengku Zafrul tidak lagi berminat menjadi UMNO, uh, bendahari Amnu Selangor dan dia juga dengan lantang dan berani mendedahkan pula rahsia kepincangan Amnu di Selangor. Tengku Zafrul kata dia kecewa macam-macam tak ada pada Amnu Selangor dalam siaran ataupun di dalam uh, tajuk di FMT pula. Kalah teruk tapi Amnus Selangor belum celik mata, kata Tengku Zafrul. Itu di FMT. Kata Tengku Zafrul, dia mendakwa tiada usaha gigih dibuat Amnus Selangor untuk menguatkan kedudukannya selepas prestasi teruk PRN. Namun, di Malaysia kini, Tengku Zafrul kecewa macam-macam tak ada pada Amnus Selangor. Kata uh, Tengku Zafrul, banyak yang tak ada pada Amnus Langor menjadi punca. Beliau melepaskan jawatannya sebagai bendahari kepada parti itu baru-baru ini. Dalam satu kenyataan hari ini, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri itu berkata, Amnus Langor mencatatkan keputusan sangat buruk dalam sejarah. Bermula pada dengan PRU15 pada 2022 diikuti dengan pilihan raya negeri PRN kira-kira setahun kemudian. Dalam keadaan begitu, kadar Tengku Zafrul, dia mengingatkan bahawa keputusan tersebut menjadi amaran terakhir untuk UMNO Selangor berubah dan menyedari realiti. Sekarang ini sudah 8 bulan selepas PRN, masih tak ada apa-apa. Pos metem mendalam tak ada, Strategi baru tawan hati rakyat tak ada katanya. Menurut Tengku Zafrul, jika pandangannya untuk mengubah segera keadaan tidak diterima, lebih wajar untuk dia melepaskan jawatan di peringkat negeri untuk memberi fokus di peringkat pusat dan pada masa sama bahagian Kota Raja yang diketuainya. Pada 1 April lalu, Malaysia kini melaporkan peletakan jawatan bekas ahli perbankan itu dengan menyatakan halat tuju UMNO Selangor dilihatnya tidak sehaluan dengan kepimpinan di peringkat pusat. Malah katanya perancangan UMNO memperkasa UMNO di Selangor bersifat hambar. Terap budaya intelek baru sehari kemudian UMNO Selangor menafikan dakwaan Tengku Zafrul dan menganggap dia sepatutnya berbincang atau menulis surat secara rasmi terlebih dahulu kepada parti sebelum membuat keputusan tersebut. Malah Ketua Penerangan Amnus Selangor Muhammad Zaidi Mat Zain tidak menolak kemungkinan keputusan diambil Tengku Zafrul berpunca daripada pengaruh daripada pihak ketiga. Dia bagaimanapun tidak menjelaskan lebih lanjut siapa pihak ketiga yang dimaksudkannya itu. Menurut Tengku Zafrul untuk mengembalikan kekuatannya, Amnus Selangor perlu mengambil beberapa langkah segera. Pertama katanya, Amnus Selangor perlu melakukan kajian sikap yang ikhlas bagi mengenal pasti perasaan dan denyut nadi rakyat negeri itu secara keseluruhan. Kedua, tambah senator itu, memodenkan organisasi agar bersifat kos efektif pantas berkomunikasi dan terbuka menerima pandangan daripada akar umbi. Tidak ketinggalan Tengku Zafrul juga menekankan kepentingan amnesti Langor meletakkan cadangan dasar sebagai keutamaan selain memanfaatkan data serta analisis yang tepat. Ketiga, mencari pelapis dengan hati yang terbuka ini penting kerana pada akhirnya organisasi Amnus Selangor itu akan dihakimi rakyat dengan pemimpin yang ditonjolkan. Tengku Zafrul juga menegaskan bahawa rangka kerja yang bersifat menang-menang dengan rakan-rakan Amnus Selangor perlu disegera laksanakan. Kelima dan paling penting kita perlu terapkan budaya politik intelektual baru fokus kepada penyelesaian dan dasar buang amalan cah keting. Jika kita tak ubah budaya ini, tak kiralah setebal mana pelan visi kita, akhirnya kita akan kekal tanpa kuasa, katanya. Pada masa sama, bekas Menteri Kewangan itu juga mengingatkan dia tetap komited kepada Amnus Selangor dan Kota Raja, serta mahu parti itu kembali dihormati rakyat. Jalan itu tidak mudah, kita perlu bekerja keras. Tapi inilah resam perjuangan dan impian yang wajib dilaksanakan, kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kita bermula dengan Kedah Egro, pengumuman yang paling mengejutkan daripada Sanusi. Baru-baru ini timbul isu paling panas di Kedah berkaitan dengan Kedah Agro. Apabila dilaporkan gaji belum dibayar sehingga salah seorang daripada uh, orang penting iaitu Saiful Hazizi mengatakan Sanusi tiada alasan untuk elak bayar gaji pekerja Kedah Agro. Di samping itu Sanusi juga telah dicabar untuk menyaman seorang wanita yang mendedahkan salah takbir kedah agro. Datuk Sri Muhammad Sanusi Maknor dicabar menyaman seorang wanita yang mendakwa berlaku kesalahan takbir dalam kedah agro holdings berhad sehingga menyebabkannya menanggung kerugian. Ketua Penerangan UMNO Kedah, Uh, Datuk Saiful Hazizi berkata menteri besar kedah itu wajar memberikan penjelasan berhubung dakwaan wanita yang dikatakan bekas kaki tangan KEHB bahawa keuntungan syarikat diambil perbadanan menteri besar kedah Baru-baru ini tular satu posting di Facebook, MBI telah mengambil untung Kedah Egro, MBI telah mengambil staf Kedah Egro, dan MBI lantik ketua pegawai eksekutif dalam kalangan kroni MBI saja. Sanusi perlu perjelaskan perkara ini. Saya cabar Sanusi untuk bawa orang yang tuduh dia ke mahkamah. Berani kerana benar, jangan nampak takut sudah-sudahlah jadi pembangkang dalam isu ini, Anda Wakil Kerajaan Negeri guna lunas undang-undang yang ada, katanya dalam satu kenyataan di sini hari ini. Saudara-saudara sekalian, berbalik kepada isu utama hari ini, akhirnya sanusi umum penamatan operasi Kedah Egro. Sebenarnya pengumuman daripada sanusi ini adalah pengumuman yang boleh dikata dah diramal oleh ramai orang dan boleh juga dikata memang bakal dibuat oleh uh, Sanusi. Namun apa yang mengecewakan ramai orang ialah pada 24 Mac yang lalu Sanusi kata dia tak mahu bela bela, uh, bela linta. Ini apabila Datu Sanusi mengibaratkan Anak syarikat perbadanan Menteri Besar Kedah, Agro Holding Berhad, umpama lintah apabila tidak mampu menjana pendapatan sendiri. Menteri Besar itu berkata Ketua Audit Negara pernah memberi teguran kepada KHB kerana bermasalah pada tahun 2016 selepas Kerajaan Negeri Barisan Nasional ketika itu membenarkan MBI menampung sebahagian pembayaran gaji kaki tangan KAHB yang diamalkan hingga kini. Saya punya polisi jelas dah diumum pada tahun 2020 iaitu mana-mana anak syarikat kerajaan negeri JLC yang tak boleh menyumbang kepada kerajaan hisap darah kita tutup tapi tak ditutup kata beliau. Tujuan tubuh JLC untuk berniaga dapat projek kerajaan untung pulang balik kepada kerajaan. Kalau ada 30 orang dalam itu makan kederah, sumbang tak pernah, tapi kikis lagi, itu bukan GLC, itu lintah. Saya tak mahu bela lintah, kata Sanusi. Dengan itu, akhirnya, seperti yang diumumkan pada awal tadi, Sanusi umum, kedah umum penamatan operasi kedah agro. Kerajaan negeri mengumumkan penamatan operasi Kedah Agro Holding Berhad selepas mendapati syarikat berkaitan kerajaan JLC itu tidak lagi berdaya maju serta menanggung liabiliti terlalu besar. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor berkata, anak syarikat milik Perbadanan Menteri Besar MBI Kedah itu tidak boleh ditutup terus kerana masih mempunyai aset yang perlu dicairkan bagi membayar hutang saya sudah maklumkan lama bahawa syarikat itu tidak berdaya maju kena buat penabatan operasi patut lama sudah dibuat syarikat itu bukan ditutup tapi ditamatkan operasi walaupun terlewat buat tutup operasi kita buat juga kata sanusi syarikat masih ada aset ada liability ada hutang dengan orang lain maka tak boleh tutup jadi kena tamat operasi dan perlu ada pihak bayar semua hutang dahulu katanya mengulas lanjut sanusi menegaskan kerajaan negeri sama sekali tidak akan menyelamatkan KAHB melalui suntikan modal ataupun strukturan semula syarikat kerana ia bertentangan dengan dasar ditetapkan pentadbirannya katanya beliau tidak akan menggunakan dana milik kerajaan negeri bagi membantu syarikat terbabit atau membayar pampasan kepada seramai 24 pekerjanya yang tidak menerima gaji sejak 9 bulan lalu jadi kena ada orang bayar hutang syarikat dulu urus aset dan liabiliti sedia ada Jumlah hutang syarikat saya tak pasti tapi saya tahu terlalu banyak sehingga tak mampu melangkah lagi. Kerajaan negeri tak akan bail out Kedah Agro. Itu kerja kerajaan dulu. Dasar saya jelsi tak berdaya maju akan ditutup. Ada orang kasihan kepada seorang dua pekerjaannya tapi saya perlu jaga duit 2 juta rakyat Kedah katanya. Terdahulu pelbagai pihak mendesak Kerajaan negeri campur tangan menyelesaikan tunggakan gaji seramai 24 kaki tangan Kedah Agro yang tidak dibayar gaji antara 7 hingga 9 bulan lalu selepas syarikat terbabit berhadapan masalah kewangan. Bagaimanapun, Sanusi enggan menggunakan dana kerajaan negeri termasuk menggelar kaki tangan Kedah Agro sebagai lintah kerana hanya tahu menyedut dana MBI tanpa berusaha menjana pendapatan sendiri ada orang yang mula mengatakan betapa kejamnya tindakan ini kata mereka lagi sekian dulu untuk kali ini jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini satu isu yang paling menggemparkan saya dan pasti anda juga berkait dengan kes Najib Tun Razak menurut Jasmine Lo, bekas peguam 1MDB menipu najib umpama gali kubur sendiri. Wow, apa cerita sampai bekas peguam 1MDB ini iaitu Jasmine Low sendiri seakan rasa rasa takut untuk menipu. Kata dia, menipu najib umpama gali kubur sendiri. Wow. Bekas peguam syarikat 1MDB Malaysian uh, 1 Malaysia Development Berhad Jasmine Loh Aishwan memberitahu adalah sesuatu yang mustahil dan tidak masuk akal untuk berkonspirasi dengan mana-mana pihak untuk menipu bekas Perdana Menteri Datu Seri Najib Razak kata beliau adalah mustahil untuk berkonspirasi dengan sesiapa untuk menipu Perdana Menteri yang masih berkhidmat ia seperti menggali kubur sendiri ujar wanita itu ketika pemeriksaan semula oleh timbalan pendakwa raya Depa Nair. Saksi itu juga sekali lagi menyatakan bahawa beliau tidak pernah terlibat dengan mana-mana perancangan untuk menyeleweng dana 1 MDB dan tidak mengetahui wang yang diterimanya adalah hasil penyelewengan tersebut. Terdahulu saksi itu tidak bersetuju dengan cadangan peguam bela Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah bahawa beliau bersekongkol dengan ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Jo atau Jolo untuk menipu dana 1MDB. Selain itu ketika pemeriksaan semula oleh timbalan pendakwa raya Ahmad Akram Garib saksi itu berkata tidak mungkin transaksi-transaksi 1MDB yang mencecah bilion ringgit boleh diteruskan sekiranya tidak diluluskan oleh Menteri Kewangan dan Perdana Menteri iaitu Najib. Terdahulu Jasmine menyatakan Najib tidak pernah meminta penjelasan daripadanya berhubung mana-mana dokumen perjanjian yang pernah disediakannya bagi transaksi-transaksi yang dijalankan oleh syarikat terbabit. Walaupun menyatakan beliau bukanlah orang yang tepat untuk berbuat demikian kerana hanya seorang peguam di syarikat terbabit, namun Jasmine menyatakan dirinya tidak pernah dipanggil untuk memberikan penjelasan oleh sesiapa termasuk Najib. Tambahnya, walaupun dokumen-dokumen yang disediakan adalah dokumen undang-undang Namun sesiapa sahaja boleh memahaminya. Kalau ada yang tidak faham maka boleh minta penjelasan katanya. Terdahulu Jasmine menyatakan Najib pernah membersihkan namanya dan bekas pengarah eksekutif pembangunan perniagaan 1MDB KC Tang Keng Chi pada sidang parlimen bertarikh 7 Mac 2017. Jasmine kemudian membaca Hensad Parlimen yang mana Najib antara lainnya menjawab bahawa siasatan terhadap wanita itu dan Kang Chi telah selesai dan tiada sebarang tindakan diambil ke atas mereka. Menjawab pertanyaan berhubung mengenai barangan mewah yang diterima dan percutian luar negara di Taja Jolo Wanita itu menyatakan beliau menerimanya atas dasar persahabatan dan tanpa sebarang ikatan. Saya percaya percutian di antara keluarga dan rakan adalah disebabkan kami mempunyai kawan-kawan yang sama, katanya. Jasmine mengakhiri keterangannya dengan menyatakan bahawa Beliau hadir memberi keterangan sebagai seorang saksi dan bekas peguam atau bekas pegawai 1MDB. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Collins La Lawrence Quera bersambung 22 April ini. Dipetik daripada Cosmo Online. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini keputusan terkini yang kita tunggu-tunggu daripada Ketua Polis Negara berkait dengan kes Dr. Akmal yang telah pun disiasat dan dirakam keterangan beliau di IPD Kota Kinabalu. Menurut Ketua Polis Negara, Akmal telah pun disiasat kerana ada dua laporan polis yang telah dibuat. Selain daripada itu, beliau juga mengatakan dua siasatan, kertas siasatan ataupun dua akta digunakan kepada uh, Akmal Saleh. Salah satunya ialah akta hasutan dan yang kedua adalah akta uh, komunikasi dan multimedia. Hari ini, Ketua Polis Negara sekali lagi menyatakan keputusan yang kita tunggu-tunggu iaitu -tunggu, Kes Dr. Akmal akhirnya dirujuk ke AGC ataupun Jabatan Peguam Negara pada minggu hadapan. Kertas siasatan berkait ucapan dan tindakan Peguam Muda UMNO, Dr. Muhammad Akmal Saleh berhubung isu penjualan stoking terterah kelima Allah akan dirujuk Pejabat Peguam Negara minggu depan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein berkata pihaknya akan melengkapkan kertas siasatan itu dalam tempo lima hari Keterangan beliau iaitu Dr. Akmal sudah diambil semalam dan kertas siasatan sedang dilengkapkan Dalam tempo lima hari kita akan hantar ke Jabatan Peguam Negara AGC untuk tindakan seterusnya katanya ketika dihubungi Terdahulu, polis di Raja Malaysia PDRM mengesahkan menerima dua laporan polis berhubung ucapan dan tindakan Dr Akmal berhubung isu penjualan stoking tertera kalimah Allah. Kes disiasat di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia. 1998. Akmal dilaporkan lantang bersuara mengenai kontroversi stoking dengan kalimah Allah yang didapati dijual di kedai serbaneka KK Supermart dan Superstore Sdn Berhad KK Superstore. Beliau turut menggerakkan boikot terhadap KK Supermart sekiranya tidak memasang kain rentang di semua 880 cawangan kedai serbaneka itu di seluruh negara bagi memohon maaf atas insiden itu. Walau bagaimanapun telah disahkan bahawa KK Supermart telah pun memasang kain rentang di cawangan kedai serbaneka mereka. Selain daripada itu, KK Supermart juga telah pun memohon maaf secara terbuka tentang isu tersebut. Selain daripada itu juga di samping itu KK Supermat uh, telah pun dihadapkan ke mahkamah didakwa iaitu bos KK Supermat uh, di mahkamah telah didakwa bersama dengan uh, pengedar stoking tersebut. Dan terkini bos KK Supermat pengasas KK Supermat telah pun bertemu menghadap Kebawaduli yang Maha Mulia di Pertuan Agong tentang isu ini, sehingga Baginda yang di Pertuan Agong telah pun bertitah bahawa Baginda berharap isu ini dihentikan segera dan jangan ada ambil kesempatan dan berhenti menghasut kata beliau, uh, Baginda. Jadi oleh sebab itulah mula timbul tanda tanya sebenarnya apa lagi yang Uh, Dr. Akmal Mahu, kata uh, pelbagai uh, lapisan masyarakat, netizen di dalam pelbagai ruangan komen dalam media sosial. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye.